Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi kita pada pagi ini kita dapat bersama-sama mengikuti berada di dalam sesi majlis ilmu insya-Allah yang akan kita bincangkan pada pagi ini ialah tafsir ringkas daripada muka surat-muka surat Al-Quran. Kita akan mengikut setiap muka surat daripada Al-Quran, dan insya-Allah pada pagi ini, pagi Jumaat 9 hari bulan Oktober tahun 2020 insya-Allah. Pagi ini kita akan bersama-sama pada muka surat 458, dan kita telah sampai ke penghujung surah Sad. Dan kita juga insya-Allah pada pagi ini akan memulai surah yang baru, iaitu surah Az-Zumar. Jadi pada muka surat 458 ni kita akan dapati lebih kurang 3 baris daripada ayat Al-Quran. Pada muka surat ini adalah penghujung kepada surah Sad. Dan kemudian kita akan memulakan insya-Allah dengan surah baru, iaitu surah Az-Zumar. InsyaAllah sebelum daripada kita masuk kepada surah Az-Zumar, kita melihat dulu apakah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada penghujung surah Sad ini. Jadi alhamdulillah, untuk pengetahuan semulalah kepada mereka yang ada bersama saya pada pagi ini, untuk pengetahuan semula juga yang telah akan mengikuti, yang sedang mengikutilah recording ke dan sebagainya, maka dalam tafsiran ini saya menggunakan 3 tafsiran besar lah, iaitu yang pertamanya ialah daripada tafsir Jalalain, dan yang kedua daripada tafsir Al-Wasit yang ditulis oleh Syekh Sayyid At-Tantawi, bekas mufti Mesir dulu dan juga bekas Syekhul Azhar satu ketika dulu sebelum daripada beliau meninggal. Dan kemudian tafsir yang ketiga ialah saya gunakan membaca juga sedikit petikan-petikan yang kita akan ambil daripada Khawatir Al-Quran oleh Syekh Asy'arawi. Syekh Asy'arawi, bukan, ada satu lagi Khawatir Al-Quran yang ditulis oleh Syekh Amrul Khalid, tapi bukan, kita akan gunakan Syekh Asy'arawi, seorang ulama besar daripada Mesir yang baru juga meninggal. InsyaAllah kita akan tengok pada pagi ni daripada insyaAllah. Tapi sebelum daripada tu, saya nak pastikan dululah adakah suara pada pagi ni clear ataupun tidak, kerana kemarin sesi sebelum daripada ni kita mempunyai sedikit masalah mikrofon, masalah teknikal yang menyebabkan suara tu agak kurang jelas. Tapi pagi ni kalau sesiapa yang ada di dalam line pada live pada pagi ni, harapnya beri komen lah adakah suara clear ataupun tidak. Terima kasih lah kalau ada beri komen selepas benda ni. InsyaAllah kita akan lihat a'udzubillahiminasyaitanirrojim daripada surah Sad, insyaAllah ayat 84 sehingga ayat 88 terakhir insyaAllah. A'uzubillahi minasyaitanirrajim. Qala falhaqqu walhaqqu aqul la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana minal mutakallifin. In huwa illa zikrun lil alamin wa la ta'lamunna naba'u ba'dahin. Sadaqallahul Azim. Jadi pada ayat ini, ayat yang terakhir ini adalah sambungan daripada yang kita telah sebutkan sebelum daripada ni, iaitu apa yang cerita Allah Subhanahu Wa Taala sebelum daripada ni, iaitu apa? Perbincangan ataupun percakapan di antara iblis dan juga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala ceritakan kepada kita bahawa iblis ni apabila dia nak dihalau oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dia telah minta kepada Allah Taala ni supaya memberikan kepadanya tempoh supaya dia ni boleh hidup sampai kepada hari yub'atsun. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tak beri kecuali sehingga kepada kematian saja, iaitu kepada nafkhatul ula. Tidak beri kepada nafkhatul athaniyah. Jadi kita ada dua nafkhah, iaitu tiupan sangkakala. Nafkhah ni tiupan sangkakala, tiupan. Bahasa Melayu kata tiupan sangkakala.
tapi tiupan oleh malaikat Israfil tu. Jadi tiupan yang pertama mematikan dan tiupan yang kedua menghidupkan balik. Jadi iblis dia minta kepada tiupan sampai tiupan yang kedua, tetapi Allah Ta'ala beri kepada tiupan yang pertama sahaja. Jadi itu cerita dia. Tetapi Allah Ta'ala sebutkan bahawa kau iblis tak boleh menyesatkan, menyesatkan kecuali apa ni, orang-orang yang Allah Ta'ala izinkan lah, mana kan. Dan ada Allah Ta'ala, tapi ramai manusia akan boleh disesatkan oleh iblis ni. Tapi Allah Ta'ala sebut yang mukhlasin, kita sebut pada sesi lepas, iaitu mukhlasin, iaitu orang-orang yang selamat. Jadi kemudian dalam ayat ni, tapi sekali lagi saya ingatkan, saya nak minta kepada sesiapa yang ada di line sekarang ni, tolong maklumkanlah jika sekiranya suara ni clear ataupun tidak. Jadi pada ayat 84 pada pagi ni, kita akan tengok Allah Ta'ala berkata qala falhaqqu. Falhaqqu di sini ertinya adalah sumpah, kalau ikut ulama katakan maknanya demi kebenaran. Walhaqqa akul, dan aku hanya menyatakan kebenaran. Ertinya kat sini ialah Allah Ta'ala, apa yang Allah Ta'ala sebut ni adalah kebenaran, satu benda yang pasti, satu benda yang akan berlaku, satu benda yang bukannya satu benda bohong. Jadi Allah Ta'ala kata walhaqqa akul, apa dia ketetapannya? Dia seolah-olah macam dia ni adalah satu benda yang betul, satu benda yang ketetapan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, iaitu apa? Ulama tafsir kata yang selepas tu, iaitu ayat 85 tu, dia nak menceritakan tentang apakah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut yang kata betul tu, iaitu apa? La amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Yes, kamu boleh sesatkan manusia ni wahai iblis. Kamu boleh apa ni, lakukan penipuan terhadap manusia, terhadap hamba-hambaku, tetapi ketetapan aku ialah aku akan, siapa yang engkau sendiri, aku akan penuhkan, masukkan kamu dan juga pengikut-pengikut kamu tu nanti ke dalam apa? Ke dalam neraka jahanam. Sebab tu Allah Ta'ala la'am la'anna, aku akan penuhkan masuk neraka jahanam. Jadi siapa yang nak ikut iblis, silakan, tapi jaga-jaga, dia akan masuk neraka jahanam bersama dengan iblis. Jadi kita ni mesti ingat, nak ikut iblis, ingat kita akan masuk neraka jahanam bersama dengan dia. Iblis tu memang masuk neraka jahanam dah, Allah Ta'ala kata kan, minka, daripada kamu, wa mimman ma'ak, wa mimman tabi'aka juga, dan siapa yang mengikut kamu juga akan masuk neraka juga, jahanam tu. Kul, katakan. Kemudian seterusnya ialah, ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada hujung-hujung ayat surah Sa' ni. Allah beritahu kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, katakan, beritahu kepada mereka, ma as'alukum alaihi min ajrin, aku tak minta daripada kamu ni. Ini benda penegasan yang selalulah Allah Ta'ala sebutkan, iaitu apa kan, iaitu dakwah. Tidak meminta apa-apa daripada orang yang didakwahi. Sebab apa? Kalau dakwah ni meminta, jadi peliklah kan. Sebab dakwah ni adalah kewajipan. Bagaimana kita melaksanakan kewajipan kemudian kita minta? Masalah kalau orang beri terima tu cerita lain. Tapi maknanya kalau minta, menetapkan, aku tak boleh beritahu benda ni kecuali kau bayar. Ini konsultan. Jadi Islam ni bukan consultation. Islam ni adalah tanya kan. Memanglah consultation, tapi consultation bukan berbayar. Ketetapan tu tak boleh. Jadi Allah Ta'ala ulang dakwah Nabi-Nabi ni kan, semuanya, even dia kata dalam ayat ni ialah disebutkan min ajrin. Ulama tafsir kata seperti Syekh Syarawi, dia beritahu kan, kenapa Allah Ta'ala menggunakan perkataan min di sini, kenapa tak gunakan ajr, terus ajr, tak minta upah, tapi dia kata tak minta min ajrin. Ada min itu menunjukkan kepada walaupun satu sen, walaupun satu sen pun tak minta. Itu maknanya kalau tak ada perkataan min tu, word min tu, itu mungkin menunjukkan kata yang besar, yes lah, apa ni, tapi mungkin kecil minta, ni tak, yang kecil ke, yang damit ke, berapa sen ke, jumlah yang kecil ke, walaupun jumlah yang kecil tak diminta oleh Nabi-Nabi dan juga pendakwah lah insyaAllah yang mengikut Nabi-Nabi. Jadi min ajrin. Jadi dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan semua rasul-rasul kecuali dua orang rasul saja yang tidak disebutkan, yang tidak menyebutkan perkataan ni, yang tidak menyebutkan perkara minta upah ni, iaitu siapa? Iaitu yang pertamanya Nabi Ibrahim dan yang keduanya Nabi Musa alaihi salam. Kenapa? Jadi Syekh Syarawi menyebutkan perkara ni, dia kata kerana kedua-dua orang ni berdakwah, pertama-tamanya ialah kepada siapa? Iaitu kepada ayah mereka sendiri.
seperti Nabi Ibrahim berdakwah kepada ayahnya. Jadi takkanlah minta nak upah daripada ayah kan. Yang keduanya Nabi Musa. Nabi Musa juga berdakwah kepada ayahnya, ayah angkatlah of course, iaitu Firaun. Takkanlah dakwah kepada ayah pun nak minta upah, contohlah kan. Jadi sini okey, kita yang pertama sekali kenapa ada perkataan min, dan kemudian yang kedua ialah kisah dua orang nabi itu dan juga nabi-nabi yang lain. Majoriti daripada nabi-nabi semuanya disebutkan oleh Allah Taala tidak meminta upah. Kemudian wama anna minal mutakallifin. Mutakallifin ini Nabi SAW, Allah Taala beritahu kepada mereka ni, wama anna minal mutakallifin. Bukan aku ni, mutakallif ni ialah orang, satu benda yang memberat-beratkan. Ha, jadi ulama tafsir menyebutkan sini kenapa disebut mutakallifin, aku ni bukan orang yang memberat-berat. Maksud ni sini ialah kalau kita terima Islam ni tak jadi berat sebenarnya. Bahkan bila kita terima Islam, kita ambil Islam, kita mengikut Islam, kita melaksanakan Islam, sebenarnya Islam itu akan memudahkan hidup kita. Jadi manusia yang tidak mahu mengikut Islam ni, itulah sebenarnya yang susah, itulah sebenarnya mereka, itulah sebenarnya yang sukar dalam hidup mereka kan. Ma'isyatan dongka dalam ayat lain disebutkan dah. Jadi tetapi manusia tak faham benda ni. Sebenarnya ikut Islam itulah memudahkan, tapi manusia ni kan akan mencari berfikir seolah-olahnya macam tidak mengikut Islam itulah yang memudahkan, seolah-olahnya lari daripada Islam itulah memudahkan. Mereka tak faham. Ha, jadi oleh kerana mereka tak faham tu, maka kerja kita lah. Jadi Allah Ta'ala sebut kat sini, mina wama ana minal mutakallifin. Aku ni bukan orang yang nampak macam berat ikut Islam, tak kan. Ha, sebenarnya jadi yang peliknya kalau orang Islam sendiri lah merasai bahawa berat, menampakkan berat, penatnya aku ni ikut Islam ni. Ha, kalau macam tu, jadi orang-orang yang tak ikut Islam pun, orang-orang yang kafir pun akan padan lah kan. Kita sendiri pun merasa berat. Jadi macam mana kita nak, kita faham, bila kita faham insya-Allah kan, kita akan merasai senang. Macamlah orang, sama seperti orang yang makan ubat. Dia makan ubat, kita nampak macam susahlah makan ubat, hari-hari kena makan ubat, tapi sebenarnya ubat itulah bagus untuk dia. Jadi begitu juga Islam ni adalah sebenarnya bagus untuk kita. Kemudian in huwa illa zikrul lil alamin. Quran ini tidak lainlah melainkan dia ni adalah peringatan kepada al-alamin. Mesej ini, Islam ini adalah peringatan kepada untuk al-alamin. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahin. Kamu semua akan tahu nanti beritanya ini selepas daripada seketika nanti. Maknanya lama-lama nanti sampailah masanya kamu akan tahulah bahawa sebenarnya Islam ini adalah betul, Islam ini adalah baik, Islam ini adalah keselesaan, Islam ini adalah keselamatan, Islam ini kan. Tapi kemungkinan manusia sekarang tak nampak lagi benda tu. Okey, alhamdulillah, sadaqallahul azim, kita telah tamat surah apa ni, Sad, dan kita akan masuk kepada surah yang baru, iaitu surah Az-Zumar. Okey, Zumrah ini ialah gerombolan. Maknanya Zumar tu ialah gerombolan, maknanya bukan seorang lah. Nah, jadi kenapakah nama ini apa ni digunakan, hikmahnya kenapa diberikan nama surah ini dengan Zumar, insyaAllah pada penghujung surah ini kita akan baca tentang perkara ini, iaitu tentang ahli syurga dan juga ahli neraka. Jadi sebelum daripada kita masuk kepada surah ni, kita tengok dulu apakah dia kita nak katakan apa ni tema utama daripada surah ini. Ulama-ulama yang melihat kepada kesimpulan surah ini kan, keseluruhan surah ini, mereka mengatakan bahawa tema surah ini adalah al-ikhlas. Ikhlas kepada Allah dalam semua perkara. Dalam ibadah kitanya, dalam taubah kitanya dan segala-galanya. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala sebagai contohnya membuat perumpamaan di dalam surah ini itu dengan susu. Susu ni adalah satu benda yang datangnya daripada binatang tu. Datangnya daripada darah, datangnya kejadiannya. Kemudian dia menjadi susu yang putih, bersih, yang tidak ada langsung. Tak ada kita nampak. Tapi bayangkan susu yang putih itu, yang bersih, yang ikhlas, kita katakan, kalaulah jatuh setitik darah di dalamnya, di dalam susu itu, terus akan merosakkan susu. Jadi rosak susu sebelanga, kata perumpamaan Melayu kan. Kerana nila rosak susu sebelanga, iaitu apa? Tak perlu banyak. Dia dah putih. Jadi maknanya putih tu ialah tanda keikhlasan. Allah Ta'ala sebutkan nanti dalam ni kan. Kita nak katakan apa ni, bukanlah makna kepastian kan bahawa oh susu itu Allah Ta'ala nak bandingkan, tak. Tapi maknanya sini, susu adalah ibarat daripada tanda kepada keikhlasan. Keputihan makna tak bercampur dengan apa-apa. Putihnya satu benda tu yang tak bercampur dengan benda lain. Okey, jadi dalam surah Az-Zumar ini,
Az-Zumar ini temanya adalah Al-Ikhlas. Kita baca, tengok insya-Allah daripada surah Az-Zumar ini daripada permulaan insya-Allah. Kita tengok mula-mula lagi Allah Subhanahu Wa Taala akan sebutkan perkataan mukhlis ini. Jadi sebagaimana sebelum daripada ini kita sebutkan, mukhlis dan mukhlas adalah berbeza. Dua benda yang berbeza kan. Mukhlas adalah dipilih, mukhlis adalah seorang yang memurnikan, memurnikan niatnya, memurnikan apa-apa yang dibuatnya kepada sesuatu benda. Jadi kita tengok sini kan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Allah Subhanahu wa taala memulakan surah ini dengan tanzil, disebutkan tanzil. Dalam Al-Quran ada tiga perkataan yang digunakan. Kadang-kadang dia guna perkataan inzal, kadang-kadang menggunakan perkataan nuzul, kadang-kadang menggunakan perkataan tanzil. Jadi apa beza ketiga-tiga perkataan ni? Of course ada beza. Daripada segi bahasa Arab bunyi pun dah lain sikit kan, tapi maknanya secara umumnya, secara mudahnya bahasa Melayunya, kita kata turun lah kan. Tapi apa beza di antara nuzulun, apa beza di antara inzalun, apa beza di antara tanzilun? Secara mudahnya kan, ialah nuzul ni ialah satu benda yang datang daripada atas ke bawah. Bila sebut inzal, ialah satu benda yang menunjukkan kepada orang yang menurunkan itu berada lebih tinggi daripada orang, satu benda yang diturunkan tu. Yang ketiganya tanzilun. Tanzilun nak menunjukkan kepada penurunan sesuatu perkara itu sedikit-sedikit. Dia bukan sekaligus. Sebab tu apabila Allah Subhanahu taala sebutkan inna anzalnahu fi lailatul qadri, dia gunakan anzala. Dia tak guna tanzil. Jadi kadang-kadang Allah taala menggunakan tanzil, itu adalah mengikut kesesuaian. Satu benda yang menarik di dalam tafsir dalam Quran ialah ada dua perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan, iaitu yang pertamanya tentang besi. Allah Taala sebutkan wa anzalnal hadida, kami turunkan besi. Jadi di sini adakah menunjukkan bahawa besi itu adalah daripada langit dan kemudian turun ke bumi? Tak, kita tengokkan bahawa besi itu daripada dalam perut bumi kan, dikeluarkan daripada perut bumi dan digunakan oleh manusia. Jadi maknanya dia berada di bawah. Macam mana kata di atas? Jadi sebab tu dari sini bila kita faham ni kan, anzal ni, inzal ni, maksudnya ialah dia ni bahawa yang menurunkan tu, yang memberikan tu, bukan menurunkan maksudnya, iaitu yang menjadikan tu. Siapa yang menjadikan? Allah Ta'ala yang menjadikan besi itu untuk manusia. Jadi kita boleh nampak kan, maknanya bukan dia tu datang daripada atas, daripada soal hadis tu. Yang keduanya libas. Allah Ta'ala juga menyebutkan perkataan apa ni, Allah Ta'ala anzala tu, iaitu libas. Libas tu apa? Libas tu ialah pakaian. Jadi pakaian datang daripada atas ke pakaian? Bukan, datang daripada bawah kan. Datang daripada binatang, datang daripada kapas, datang daripada petrol, plastik kan, polyester dan macam-macam kan. Jadi datang daripada bawah, bukan datang daripada atas kan. Tapi bila kita faham makna ni, perbezaan di antara an-nuzulu, al-inzalu dan juga at-tanzilu, maka kita boleh faham lah kenapa Allah Ta'ala gunakan. Sebab itulah kan, kadang-kadang lah kita tak sesuai guna perkataan anzala tu maknanya menurunkan. Sebab apa? Kadang-kadang dia tu bukan datang daripada atas. Okay? Jadi itu adalah penjelasan yang diberikan oleh Syarawi di dalam kitabnya dalam isu ni. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut dia menurunkan secara gradually lah ni, tanzilul kitab minallahi al-aziz al-hakim. Al-aziz ni kita terjemahkan perkasa lah, tapi dalam bahasa Arab yang lebih itunya ialah maksud al-aziz ni ialah seseorang yang mana tidak memberi, seseorang yang terkaya. Terkaya ni arti apa kan? Orang buat baik pun dia tak efek apa-apa, orang buat jahat pun dia tak efek apa-apa. Itu al-aziz. Okey. Jadi yang seterusnya ialah al-hakim. Hakim ni bijaksana lah, yang mempunyai hikmah pun betul dan sebagainya lah. Itu banyaklah sebelum kita jelas sebelum daripada inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishal lahuddin. Allah Ta'ala kata kami turunkan kepada engkau al-kitab ni, al-Quran ini, bil haqqi, dengan benar. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut kat sini kan, bil haqqi. Nanti dalam ayat yang kelima pun disebutkan juga, iaitu apa? Khalaqas samawati wal arda bil haqqi. Jadi kita jelaskan sebelum daripada ni, sebelum ada serba sedikit kan, apakah maksud al-haqqi?
Al-Haqqi ni salah satu daripada nama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bolehlah bila nama Al-Asmaul Husna tu salah satu namanya adalah Al-Haqqu. Jadi kalau kita nak beri nama anak kita ke Abdul Haqqi pun boleh ni. Abdul Haqqi maknanya hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Al-Haqqi. Tapi bila dalam Quran ni, apa maksud Al-Haqqi? Al-Haqqi ni ada dalam terjemahannya kebenaran lah kan, tetapi itu adalah terjemahan yang begitu simple eh. Tapi maksud Al-Haqqi ni ada macam-macam berbagai penafsiran lah yang diberikan oleh ulama eh. Al-Haqqu lawan dia adalah Al-Batil. Al-Batil artinya tak betul. Al-Haqqu maknanya betul. Apa yang betul, apa yang tak betul. Jadi oleh kerana itulah penjelasan-penjelasan antara yang menarik yang diberikan oleh ulama tafsir mengatakan bahawa Al-Haqqu ni ialah satu benda, iaitu ketetapan Allah Ta'ala ni. Sebagai contohnya, dalam ayat beberapa hari lepas yang kita baca, Allah Ta'ala sebutkan bahawa tidak menjadikan dunia ini, apa yang ada di bumi, apa yang ada di langit ni, batilah kan. Allah Ta'ala tak jadikan batilah. Apa maksud batilah? Batilah artinya tanpa peraturan, maknanya dia dibiarkan begitu saja, sia-sia. Satu terjemahan. Tapi juga maksud lain kepada batilah ialah tanpa peraturan, makna dia boleh bergerak begitu saja, terpulanglah pada dia. Tidak, Allah Ta'ala dah jadikan peraturannya. Al-Haqqu boleh diterjemahkan dengan peraturannya. Peraturan artinya ketetapannya. Ketetapan artinya apa? Iaitu dia mesti mengikut satu ketetapan yang tertentu. Bila dia mengikut ketetapan itu, nama dia Al-Haqqu. Jadi sebab itulah dinamakan Islam ini adalah Al-Haqqu. Islam ini adalah benar. Kenapa? Apa yang dimaksudkan benar? Kerana dia menetapi, dia ni dia membetuli dengan suatu benda yang sepatutnya. Jadi apabila Islam tu membetuli dengan yang sepatutnya, iaitu sepatutnya hidup manusia macam ni, sepatutnya manusia ni kalau dia buat salah dia kena hukum macam ni, manusia ni kalau dia buat macam ni maka dia tak betul dengan jiwa dia, dia tak akan betul dengan hidup dia, tak akan betul dengan kesihatan dia, tak akan betul ni. Jadi apa-apa yang Allah Ta'ala turunkan dalam Islam itu, itulah dia Al-Haqqu, iaitu inilah yang betul dengan apa yang sepatutnya. Jadi Islam itu ada Al-Haqqu. Jadi yang lain tu adalah Al-Batilu. Jadi kita nampak, jadi kalau kita kebenaran, bukan hanya kebenaran yang begitu simple lah kita terjemahkan kan, tapi dia lebih daripada itu lagi, iaitu maksudnya adalah dia adalah satu benda yang betul dan memberi manfaat dan sepatutnya diikuti, sepatutnya yang betul dengan ketetapan dan juga undang-undang, law of Allah Subhanahu Wa Taala. Ketetapan Allah ni bukan maknanya undang-undang di mahkamah saja kan, tetapi maksudnya ialah undang sini lah, ketetapan Allah kan. Walan tajidali sunnatillahi tabdila. Allah Ta'ala tidak menjadikan pada sunnah Allah, yang kita panggil kadang-kadang sunnatullah. Allah Ta'ala tak jadikan pada sunnatullah ini perubahan, berubah, dia tak berubah sampai hari kiamat. Allah dah tetapkan macam tu. Sebagai contohlah kita katakan eh, ketetapan Allah ni kan, banyaklah ketetapan Allah ni kan. Kalau kita tengok dalam simple fizik, ada lawnya. Kalau kita kata api itu membakar, pisau itu memotong, air itu membasah, itu adalah undang-undang dunia yang kita manusia boleh fikirkan. Bagaimana boleh jadi benda tu? Kerana Allah Ta'ala yang tetapkan. Jadi itu adalah Al-Haqqu secara mudahnya. Tetapi Al-Haqqu yang kita lebih mendalam lagi sini ialah Islam itu adalah Al-Haqqu, dan yang lain daripada Islam itu adalah Al-Batilu. Jadi Allah Ta'ala sebutkan sini kan, inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi. Kitab ni Al-Haq tu, fa'budillah. Oleh kerana tu maka hendaklah kamu beribadah, tunduk hanya kepada Allah Ta'ala saja, dan tidak mukhlison, dalam keadaan ikhlas. Ataupun kita kata ikhlas ni, mungkin kita kata saya beribadah dengan ikhlas. Bukan hanya ikhlas begitu, tapi maksudnya ialah tidak boleh beribadah bercampur aduk dengan yang lain sebagaimana yang dibuat oleh orang-orang kafir. Apa dia orang-orang kafir buat? Sebagaimana yang akan Allah Ta'ala sebut lepas daripada ni, iaitu dalam ayat yang ketiga, Allah Ta'ala kata ala lillahi dinul khalis. Sepatutnya untuk lidin, sepatutnya lillah untuk Allah kan. Sepatutnya ad-dinul khalis ni hanya untuk Allah Ta'ala saja. Tak boleh bercampur aduk maknanya kan. Dalam hadis kan, dalam hadis kursi, Allah Ta'ala kata ana aghna syuraka. Ana aghna syuraka ni artinya aku adalah maha kaya, aku tak terima perkongsian.
Jadi kalau manusia ni dibuat satu benda kerana Allah dan buat satu benda kerana Allah dan juga kerana lain, itu adalah nama dia berkongsi. Allah Ta'ala tak terima benda tu. Allah hanya terima satu benda yang khalis lillahi ta'ala. Wallazina takhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Tengok kan, orang-orang yang mengambil selain daripada Allah sebagai awliya mereka ni, mereka ini menyembah yang lain daripada Allah juga, di samping menyembah Allah lah kan. Kenapa mereka kata liyuqarribuna ila Allahi zulfa, untuk mendekatkan diri kepada Allah, nak dekatkan diri kepada Allah tapi gunakan yang lain. Allah Ta'ala tak terima macam tu kan, bercampur-campur, makna buat satu benda kerana Allah tapi bercampur kerana yang lain juga, tak boleh direct kan. Kita ni Islam ni direct kan, dia tak seperti mungkin Kristian kan, yang ada father, nak minta maaf kena pergi kepada father, kena hulur duit dulu dan macam-macam lah kan. Kan, jadi maknanya benda tu adalah tak betul. Kita ni ni ialah direct kepada Allah Ta'ala, tak ada liyuqarribuna ila Allahi zulfa ni, tak ada. Kemudian innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah Ta'ala akan hukumkan apa yang mereka sedang pertikaikan ini, sedang iaitu pertikaikan apa? Pertikaikan bergaduh ni, iaitu bergaduh bukan bergaduh makna bertumbuk mungkin, tapi maknanya orang yang cakap macam ni, orang yang cakap ni. Siapa yang orang yang cakap macam ni? Iaitu di antara orang mukmin dan juga orang kafir. Orang kafir kata orang mukmin tu salah, orang mukmin kata tak betul apa yang dia buat orang kafir tu. Ha, jadi pertikaian tu berlaku. Jadi nanti Allah Ta'ala akan hukumkan, akan clear kan, kan akan beri kata putus nantikan sesiap yahkum. Ha, yahkum siapa yang betul, siapa yang salah. Innallaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, Allah tak akan beri hidayah kepada orang yang kadhib, orang kadhib, orang penipu, orang yang kata orang lain tu penipu, orang yang menidakkan orang Islam ni dan sebagainya. Kafar, dia tu kafar eh. Ya. Waalaikumsalam, sebab ada orang bagi salam jadi saya jawab salam eh dulu kan, insya. Lau aradallahu an yattakhiza walada, seterusnya ialah Allah Ta'ala sebut lagi tentang ada manusia ni atas dunia ni yang mengatakan manusia, Allah Ta'ala ni mengambil Tuhan, maknanya dia yakin pada Allah juga. Maknanya bila dia kata Allah Ta'ala ni mengambil anak, minta maaf, Allah Ta'ala ni mengambil anak, jadi menunjukkan bahawa mereka percaya kepada Allah, percaya kepada wujudnya Allah, tapi kesilapan. Apa kesilapan mereka ni? Banyak di antara bentuk-bentuk kesilapan ni. Bukan kesilapan yang kecil-kecil ni kan, tapi kesilapan yang fatal ni, kesilapan yang boleh mengkufurkan. Iaitu apa? Mengatakan bahawa Allah ni mengambil anak, Allah ni ada anak. Siapa anak Allah? Dia kata itulah. Ada setengah mengatakan bahawa malaikat tu adalah anak perempuan Allah. Ada yang mengatakan Isa anak Allah. Ada yang mengatakan Uzair anak Allah. Jadi orang Yahudi, orang Kristian, orang yang musyrikin, mereka semua ni adalah kafir. Kenapa? Kerana mereka telah mengatakan Allah Ta'ala tu ada anak, Allah Ta'ala tu mengambil anak. Jadi macam-macam caralah. Ada yang menyembah anak tu tiga dalam satu dan sebagainya. Ada orang yang mengatakan bahawa kan Tuhan tu satu, cuma dia ada anak, sebagaimana Yahudi. Ada yang mengatakan Tuhan ni salah satu daripada Tuhan-Tuhan, Allah ni Tuhan, yang lain pun Tuhan juga. Kita namakan anak kita sebagai Abdullah, sebagaimana ayah Nabi SAW nama Abdullah. Jadi tapi yang lain pun Tuhan juga, Allata wal Uzza dan sebagainya. Dan Allah Ta'ala ni ada anak pula Tuhan. Jadi ini adalah apa ni, perkara-perkara yang sangat tak betul. Jadi Allah Ta'ala katakan, kalau Allah Ta'ala nak ambil anak, kenapa mesti ikut awak? Awak yang menentukan pula ini anak Allah, anak Allah kan tak? Ini andaian lah, katakan kalau lah, kata ni tidak eh, benda ni tak ada, benda ni tak berlaku. Tapi Allah Ta'ala kata kalau lah, Allah, kenapa lah mesti ikut awak? Kenapa mesti awak yang menentukan bahawa anak Tuhan ni nama Uzair, Allah Ta'ala anak Tuhan ni nama dia malaikat, anak Tuhan ni nama dia Isa? Kenapa mesti? Jadi Allah Ta'ala kata latakhiza waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, nescaya dia akan ambil apa yang dia nak. Tapi benda ni subhanah, Allah Ta'ala kata maha suci Allah, Allah tolak awal-awal lagi kan, tak ada. Ni adalah mengaruk semua. Wallahul wahidul qahar, Allah adalah wahid, dia adalah esa, tak ada anak-anak ni. Tak perlukan kepada anak-anak ni. Al-Qahar, dan dia ni Al-Qahar, Al-Jabbar, iaitu nama-nama yang menunjukkan kepada keperkasaan ni. Allah Ta'ala ni tak perlu, tak perlu. Kenapa kan yang orang yang perlu kepada anak ni, kenapa? Untuk bermain, untuk seronok, untuk nakkan zuriat dan sebagainya. Itu sebab-sebab manusia ni nak anak, nak penyokong dan sebagainya kan tak? Yang ramai. Tapi Allah Ta'ala tak perlu benda tu semua. Al-Qahar, dia tu sendiri Al-Qahar. Buat apa perlu kepada anak? Ayat yang terakhir, insyaAllah ayat yang kelima pada pagi ni kita akan tengok, iaitu khalaqallahu khalaqas samawati wal arda bil haqqi. Sekali lagi Allah Ta'ala sebut
Allah Ta'ala menciptakan langit, Allah tak menciptakan bumi bil haqqi. Itu yang kita sebut sebelum ni, itu bil haqqi tu mungkin di sini ialah dari segi dari makna-makna al-haq tu yang banyak tu, di sini ialah cantik dengan peraturan-peraturannya, dengan ketetapannya. Peraturan-peraturan yang boleh difikirkan oleh manusia, silakan fikir. Allah Ta'ala berikan pemikiran kepada kita, kita gunakan pemikiran untuk berfikir bagaimana ini, bagaimana ini, bagaimana nak korek minyak kan, macam mana nak kenal ini, nak kenal ini kan. Allah Ta'ala beri otak kepada kita, pemikiran kepada kita, kita boleh tengok, gunakan fikiran. Lahirlah ilmu fizik, lahirlah ilmu bio, lahirlah ilmu chemistry, semua itu adalah daripada pemikiran manusia, tak jadi masalah kan. Tetapi ada satu benda yang mana manusia ni tak tahu, iaitu apa, untuk kehidupan mereka, mana yang terbaik untuk mereka dan sebagainya kan. Ada part-part yang Allah Ta'ala beritahu melalui satu benda yang nama dia Islam. Sebab itulah kita terima Islam. Kenapa? Kerana Islam adalah al-haqqu yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Benda yang sepatutnya yang Allah Ta'ala tak kalau kita berfikir pun salah perkara tu. Kenapa kan? Kalau kita berfikir dan kita rasa bahawa apa yang Allah sebut tu salah, maka kita yang salah, bukan Allah yang salah. Di sini adalah keyakinan yang apabila ada keyakinan ni, maka dialah yang akan menyebabkan kita ni boleh apa, mempunyai kekuatan untuk beramal dengan Islam, untuk mengikut Islam, insya-Allah. Kemudian Allah Taala kata yukawwirul laila 'alan nahar wa yukawwirun nahara 'alal lail. Yukawwir ni at-takwir ni, takwir ni kalau ikut bahasanya ialah orang Arab ni bila dia mencampakkan satu benda di atas satu benda yang lain. Dia ada dua makna besar kepada at-takwir ni. Yang pertama ialah campak tu kan, dicampak lagi, campak macam kita campak sampah kan. Jadi campak sampah lagi, atas di atas dia bertindan-tindan kita kata. Itu takwir. Jadi tindan-tindan kan, redundant atau bertindan-tindan lah satu benda tu. Itu yang pertama. Yang kedua, at-takwir ni maknanya al-laf. Al-laf ni ialah kita nak pusing macam orang pakai serban tu kan. Jadi dipusing-pusing-pusing sehingga tak nampaklah kepiah dia, tak nampaklah kepala dia kan. Sebab apa? Dipusing oleh serban. Ataupun pakaian, dipanggil laf juga. Iaitu kan, bila kita balut. Kita balut. Macam orang kalau kita buat apa ni, kita gunakan plastik tu untuk laf tu. Itu laf-laf dipanggil tu kan. Jadi kita balut-balut-balut sehingga tak nampak lagi kotak tu, tak nampak lagi barang tu. Sebab apa? Kita dah balut ni. Jadi itu al-laf ni, at-takwir, at-takwir. Jadi makna-makna ini sebenarnya boleh masuk dengan apa yang kita sedang baca, yukawwirul layla ala nahar. Malam dan juga siang, Allah Ta'ala macam balut kan. Malam tu dibalut oleh siang, lalu hilanglah malam. Kemudian tu malam datang pula membalut siang. Jadi hilanglah siang, tak nampak siang tu, nampak tak? Jadi balutan tu perlahan-lahan, akhirnya lama-lama dia hilang. Ambil masalah sikit kan, dekat-dekat gelap, kemudian maghrib, malam. Kemudian malam tu datang fajar, kena nampak siang. Gitu. Jadi yukawwirul laila 'alan nahar wa yukawwirun nahara 'alal lail. Kemudian wasakhkharas syamsa wal qamar. Allah Taala apa ni, tundukkan matahari dan juga bulan. Tundukkan maknanya dia berjalan sehingga dia tak berlaga, sehingga dia tak langgar antara satu sama lain, sebagaimana dalam ayat yang kita selalu baca la syamsu yambarilaha an tudrikal qamar dalam surah Yasin. Maknanya walaupun dia berjalan tapi dia tak pernah berlaga, dia hanya sampai masa dia akan bertindan laku lahilah, kita panggil sebagai gerhana kan, gerhana bulan, gerhana matahari, tapi dia tak berlanggar. Inilah sepatutnya menjadi salah satu daripada tanda yang kita yakin dan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullun yajri li ajalin musamma, dia berjalan mengikut tempoh yang tertentu, tempoh masa tertentu. Satu tahun 365 hari, ada pula tahun lompat yang mana 1/4, kemudian bulan tu dia akan berjalan. Jadi oleh kerana ketetapan tepat tu kan, maka lahirlah manusia buat kajian, lalu lahirlah apa dinamakan sebagai ilmu astronomi. Jadi ilmu falak. Jadi kita pun boleh teka, boleh agak lah, tapi semua tu adalah biiznillahi ta'ala, wallahu ta'ala alam bisaw ala wal azizul ghafar. Ketahuilah Allah itu adalah Maha Aziz dan juga Maha Ghafar. Setakat tu saja kita pada pagi ini. Alhamdulillah, moga-moga kita mendapat sedikit petikan-petikan daripada muka surat 458 pada pagi ini. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala beri kekuatan pada kita pagi ini. Minta maaf malam ni, pagi ini kita terpaksa mengadakan di dalam masjid ni, masjid Suas, tak dapat keluar kerana hujan lebat di luar sekarang ni.
musim sekarang ni musim hujan, jadi insyaAllah kalau ada, kalau hujan tak ada, esok lusa kan, insyaAllah kita akan buat di luar insyaAllah kan.